wanita yang telah berjaya menambat hati saya. Tapi kenapa perempuan tu juga yang Lek nak kejar? Lek dah malukan Mami tau. Semua kawan-kawan Mami tahukan Mami. Mami lebih pentingkan kawan-kawan daripada kebahagiaan anak sendiri. Tak nak suruh dia masuk minang. Hei! Hang jangan nak buat kalut, Lisa. Aku perapat hang nanti. Hang